gue dibilangin nggak sama ibu bapak. Oh, ada siapa? Ini awak masuk rumah saya tanpa diundang. Saya peduli apa? Saya tak kenal awak. Tiba-tiba awak nak saman saya, konon-konon saya menyeleweng harta sendiri. Harta saya, suka hati saya nak buat apa pun. Not anymore. I have the rights to all the assets. You have nothing. You're broke. How dare you? And who do you think you are? Nurul, you cuma pemegang amanah untuk anak you saja. Amanah yang ditinggalkan oleh your ex-husband, Malik. So yeah, Malik is my ex-husband. But I ada hak untuk tuntut harta tu. You, apa kena you dalam hal ni? Look at me. You terlupa kot. Okay, let me refresh your memory. Farah Said Yusof, adik Malik Said Yusof. Ring a bell? Yeah, I did something to my face. Cantik kan? I tahu dulu I buruk. You pun tak suka I sebab I buruk dulu. But now I'm a different person. I'm stronger than you, Nurul. And now, I nak semua harta I balik. Faham? Tak faham? Okay, let me explain to you. I, Farah Said Yusof, adik kandung kepada Malik Said Yusof. Therefore, I think I automatically ada hak atas semua harta abang I. You have nothing. I peduli apa? You adik Malik ke kakak Malik ke abang Malik tukar jantina ke? I peduli apa? I kerja kuat tau untuk bangunkan Nurul Motor to what she is today. So all the asset, all of it belongs to me and my daughter Tina. Ya, you kerja keras. Kesian. But I think you're forgetting one thing. What? Dalam kontrak pemegang amanah tu ada satu clause yang menyatakan bahawa selagi anak Malik tak berkahwin, selagi tu saudara Malik boleh menuntut hak atas harta Malik. Dan selepas anak Malik, anak you kahwin, you berhak atas 25% saja. And I think Tina belum kahwin kan? So I guess that leaves me. I get everything. You have nothing. What a pity. Hey. Don't you ever even dream that I'm going to give up that easily. And I promise you, you are not going to get a single cent out of me. Understood? Fine. I'll see you in court.